Baik, sebelum ke perkembangan berita selanjutnya, kita ke Met Malaysia untuk mengikuti cuaca semasa tanah air bersama-sama pegawainya Khairatunnisa Syamsuddin. Saksikan. Assalamualaikum dan salam hormat. Kini rantau negara kita menerima pengaruh angin dari arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang melebihi 60 km per jam. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengemaskini amaran kadar laut iaitu amaran angin kencang dan laut bergelora kategori kedua dan ketiga melibatkan kawasan seperti yang tertera dan ianya berkuat kuasa dari hari ini sehingga ke 10 April 2022. Namun, menjelang 8 April 2022, satu sistem bertekanan rendah dijangka terbentuk menyebabkan ketinggian ombak bertambah terutamanya melibatkan kawasan perairan negara kita. Oleh itu, jabatan kami telah menambah kawasan amaran seperti yang tertera berkuat kuasa dari 8 hingga ke 10 April 2022. Berikutan ketinggian ombak boleh melebihi 4.5 meter, ianya adalah berbahaya bagi sebarang aktiviti di pelantar minyak, perkapalan, menangkap ikan, perkhidmatan feri dan juga aktiviti pantai. Baiklah, kita beralih kepada paparan imej kemerada bagi tinjauan cuaca terkini. Hujan serta ribut petir dilihat sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan kebanyakan negeri di semenanjung Malaysia dan lebih tertumpu di bahagian negeri Perlis, Kedah, Perak, Kelantan, Terengganu, Negeri Sembilan, Melaka dan juga di negeri Johor dan ianya dijangka akan beransur reda menjelang ke awal malam nanti. Di negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan serta ribut petir dilihat di kebanyakan bahagian di kedua-dua buah negeri dan juga akan beransur reda menjelang ke awal malam nanti. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca buat kali ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter dan YouTube Met Malaysia seperti yang tertera. Saya Khairah Syamsuddin. Assalamualaikum.